Assalamualaikum dan selamat malam. Puji nak buat lucky draw dengan pembelian terpower RM100 sama dengan satu tiket. Okay. Daripada tarikh 21 November hingga 23. Okay. Cabutan bertuah ada dalam bekas ini. Okay. Puji nak tunjuk barang-barang ini. Nah, ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 barang. Siapa yang bertuah, dia akan dapat barang ini. Jeng, jeng, jeng. Terpower. Okay, Puji nak cabut sekarang . Okay, kita goncang, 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 goncang. Tengok siapa yang bertuah. Barang dulu. Yang ini nanti boleh letak air. Kalau nanti nak pergi mana, nanti boleh bawa masuk ke dalam handbag, bag. Okay. Yang ini nanti boleh letak ikan bilis. Lari sulah. Yang ini stok. Serbuk. Stokin. Eco bottle terpower. Yang ini kalau anti-anti punya botol air basah, masukkan dalam ini saja. Okey. Lepas tu kalau anti-anti letak dalam beg pun, dia tak akan basah. Kalau anti-anti pegang, dia tak licin. Okey. Yang ini freeze mat. Anti-anti boleh letak udang, sotong, muat. Lepas tu anti-anti boleh letak dalam peti ais. Ini mangkuk. Yang ini anti-anti boleh letak Coco Crunch, komplet. Okay. Yang ini anti-anti boleh letak sambal. Dia tak akan tumpah. Nanti boleh letak coklat, biskut. Letak ni. Yang ini nanti boleh letak sayur. Nanti boleh letak dekat dalam peti ais. Dia warna merah. Okey. Puji nak buat lucky draw. Puji dah tunjuk pembarang. Okay, kita goncang-goncang . Goncang. Tengok siapa yang bertuah. Ambil barang dulu kakak. Pilih barang dulu. Yang ini. Okay. Anti uji. Tahniah. Kita goncang-goncang. Tengok siapa yang bertuah. Anti Nur Hayati TSR. Tahniah. Kita ambil resume. Nanti boleh letak biskut. Okay, ni Jom kita goncang-goncang. Anti uji. Tahniah. Puji dah dapat 2. Tahniah. Okey, Puji nak ini. Yang ini nanti boleh letak sambal.
sambal. Okay, cuba tengok siapa yang berkuah. Gonceng, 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 gonceng. Tahniah, anti Nori TSR. Tahniah. Okay, yang ini ni mangkuk. Anti boleh letak Coco Crunch, Popley. Tengok siapa yang bertuah. Goncang, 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 goncang. Aunty Emma, tahniah. Okay, yang ini ni aunty boleh letak sayur warna merah. Cantik. Tak sudu, dia tak garpu boleh. Dia tak garpu, tak sudu. Goncang, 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 goncang. Tengok siapa yang bertuah. Aunty Emma, tahniah. Wah, dua aunty yang merapat. Lagi berapa? Lagi lagi dua. Okey. Lagi lah. Okey. Kunci nak ni. Letak. Lada sulah. Serbuk lada sulah. Ini kita goncang. Goncang, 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 goncang. Tengok siapa yang bertuah. Anti Uji. Wah, tiga anti Uji kau dapat. Cuba buat contoh lah, satu. Okay. Ni botol air, eco botol. Okay, jom. Ni getah. Tak bawa kak. Okey, tolak. Memang buat tolong. Entah, kakak demo lah apa-apa. Okey. Okey, Puci nak demo lagi sekali. Ni pasal pejajah. Ja, kita ada ja. Harga dia berapa, Mak? Kali kita ada tiga. Kali kita ada tiga. Biru, pink, purple. Yang ini yang terbaharu. Yang ini terbaharu. Kita ada warna pink, purple, biru. Nanti boleh letak Coco Crunch. Letak muruku. Letak apa lagi? Aunty boleh letak macam-macam lah. Milo paket. Milo paket. Biskut. Okay. Okay. Yang ini stokin botol air. Dia tak akan mudah tercabut. Sesuai untuk eco bottle. Okay, Putri nak stokin ni. Okay, kita goncang, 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 goncang. Tengok siapa yang bertuah.
Hayati TSR. Tahniah. Dah dapat berapa dah? Okay, biarkan kakak. Dah masukkan. Okay. Okay, dah habis dah. Siapa yang dapat lucky draw ni? Tahniah. Yang tak dapat, nanti ada lagi lucky draw. So, berakhir dah. Sudah sampai di sini sahaja. Tanya siapa yang dapat lucky draw tu. Tak apa, nanti ada lagi. Okay, bye.